booking activity ka? Thank you.
conocimiento. Rất là lâu chứ anh, thôi làm. Đó, thôi làm. Ở ba?
tu kena campur buku. Buku yang tu lain. Kau tak? Tak kaya biji kurang. Di sini pun pergi kan? Tak, tak renyah lah. 5 minit pun jalan. Sebab tu hutan betul tau. Pure tau. Oh, tak ada. Dia tak ada campsite. Ini terungkup. Apa ni? Asal dia terungkup. Hei, dai, dai. Nenek kau, nenek kau tak boleh. Dah lah. Kamu lepas di bawah.
papan abang ini. Okey, cuba pergi kiri. Okey, pandai. Thank you.